Akibat buruk daripada manusia membantah perintah Allah Bapak ke sepuluh Kisah Nabi Musa bertemu dengan khidir Nabi Musa dengan Ini dan Itu salah satu cerita kisah yang menarik Bapak ke sebelah kisah Zulqarnain Berhadapan dengan golongan yang tidak beradab Bapak ke dua belas sambung Kisah Zulqarnain membentuk benteng Bagi menolong kaum yang disalami oleh Yajud dan Majud kerja akan keluar Pasti ramai nanti Tak tahu Bila ya. mungkin dekat tak aman Dan Iskandar skala yang membuat perisai Yang membuat kainting yang menghalang mereka keluar pada sesuatu ketika dahulu Ada dalam Quran bab ketiga belas gambaran kedah syaratan hari kiamat dan bab yang ke-14 keluasan ilmu Allah Ta'ala jadi kalau kita uh, boleh Tanya ke umur dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh kata Bulan satu pak InsyaAllah mudah-mudahan ada manfaatnya Untuk saya Dan juga manfaatnya untuk tuan-tuan Dan buah-buah yang dirahmati Yang dikasih Allah SWT Jadi saya ada ikan kata di Satu ketah tu tuan-tuan Kita boleh datang Sampai nak order kita Bulan depan tu boleh bawa Jadi peristiwa ini merupakan satu mu'jizat Pemuda-pemuda itu berhijrah meninggalkan rumah tangga dan kampung halaman mereka Kerana sayangkan akidah dan iman Mereka menuju ke satu gua Di sebuah bukit yang jauh dari manusia Kerana tidak ada daya dan upaya untuk menghadapi kekufuran Kezaliman dan kemusyikan yang berlaku Apabila mereka masuk ke dalam gua tersebut mereka telah ditidurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama lebih kurang tiga ratus sembilan tahun tanpa makan dan minum. Oh, satu keajaiban. Tidur lama tiga ratus sembilan tahun tidur tak makan tak minum. Inilah kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Kahfi, kisah-kisah ya, semuanya paksinya adalah tauhid iman kepada Allah. Nak tanam betul-betul dalam hati kita ini bahawa kita ini adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala dan di sana Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan Rah kita yang menciptakan kita. Desa ashabu kahfi menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang boleh menidurkan tujuh orang. Ada yang kata 9 orang, ada yang kata 17 orang. Dalam ayat berada cerita sebut Tujuh orang, enam, sembilan orang, sebelah orang Yang itu tak penting, bilangan itu tak penting Yang penting ni akibat ni bahawa Allah SWT buka puasa Untuk menidurkan ke mereka Kemudian bangkit balik ke sempat tiga tahun Tak tahu dia Kita tidur Tak ya Beberapa jam tak ada Kita hmm. yang umur lebih sikit ni bukan boleh nak tidur sangat dan saat-saat berjamu saat-saat berjamu kompat berlima mati lah semuanya tak ada lepas tu pergi salah sebuah main salah subuh di masjid mudah-mudahan ni tidur lebih sikit tidur lama sikit kan ni ni lagi lama ni tahun tidur nanti kita tengok macam mana ceritanya. Hey, Jadi peristiwa ini merupakan satu mujizat tanda dan bukti bahawasanya Allah Ta'ala maha berkuasa untuk membangkitkan manusia yang telah mati Allah SWT yang maha berkuasa mematikan manusia dan Allah Ta'ala yang juga maha berkuasa untuk menghidupkan manusia yang telah mati itulah kehebatan Allah SWT Tuhan yang kita semua Tuhan yang kita amtikan diri kita kepadanya bahawa dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang maha menghidupkan dan yang boleh mematikan seseorang. Jadi bila sebut tentang mati ni kadang-kadang orang takut, tapi tak kena sebut juga kan? Tak ada benda yang pasti. Nah, tak mau sebut mati takut takut Tak buat apa kita nak jumpa Allah Subhanahu Wa Taala kalau mati tu. Nak masuk syurga, nak mati dulu. Tak mati, tak mati, nak ada masuk syurga. Um, tapi kena buat bekalan dan Bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita mati dalam husnul khatimah kematian yang baik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala insyaAllah bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita rindu yang kita sayangi sekarang surah ini juga menyebut tentang kisah Nabi Musa Alaihi Salam yang menuntut ilmu dengan Khidir Alaihi Salam Nabi Musa sebagai orang yang mencari ilmu menunjukkan sifat taufan dan merendah diri kepada guru yang khidir alaihi salam. Selain daripada itu, Allah Subhanahu wa taala menyatakan juga kisah Zulfiqar Jadi dalam surah Al-Kahfi ini ada kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Ada yang kata Nabi Khidir bukan Nabi dan seorang wali Allah itu posisi yang berdapat di kalangan para pelik ulama Alamu lihat ya, Menunjukkan antara pengajaran yang boleh diambil Bahawa orang yang nak menuntut ilmu ni Kita kena ada perasaan tawadu Perasaan rendah diri kan. Bahawa ilmu itu boleh masuk Jangan banyak soal Nanti kita semua kita bagaimana ilmu Banyak soal, tak sabar kan. Di semua yang berlaku dengan pengajaran ini bukan sekali-kali yang merendahkan martabat seorang nabi tetapi ia adalah satu pengajaran kepada umat kemudian dan satu iktibar daripada Allah Subhanahu wa taala selain daripada itu Allah taala menyatakan di kisah Zulkarnain iaitu Iskandar Zulkarnain yang merupakan seorang raja yang beriman kepada Allah taala menegakkan keadilan dan memberikan pertolongan kepada orang-orang lemah, orang lain da dan mustahak. Ah kisah-kisah ini berpakaian saya pun dengan pengadaran dan pengadilan Di skandal tekanan, tekanan ini bukan yang masuk dalam Al-Quran bukan sebab dia berada Tetapi sebab dia ada iman kepada Allah Itulah yang memberi nilai kepada seseorang Orang tersebut menjadi menilai, menjadi hebat Kerana ada iman dalam hati Sebenarnya Umar Al-Fatah Di zaman jahiliah Walaupun dia orang yang hebat Tetapi pada waktu itu dia adalah seorang yang hina Walaupun dia seorang yang besar Tapi di waktu itu dia orang yang hina Kerana dia tidak beriman dengan Allah SWT Masakan tidak hina Segala benda pemukaran Orang oh, masyarakat dan ilia apa Orang oh, masyarakat dan ilia itu menjadi hina kerana Mereka berzina Orang oh, masyarakat dan menjadi hina kerana mereka minum Allah Kerana mempunuhkan diri sendiri Tengok oh, orang minum Allah Kan? Bukan betul pemikiran Orang yang ambil ganda Daun ketuk kan? Otak dah tak betul kan? Dan boleh memanjukan diri sendiri Buat benda-benda yang tak sepatutnya Tetapi Kita mengangkat batabak seseorang itu Zulkana so, yang diangkat Batabak dia pada dia beriman kan? Tak ada takwa dalam hati Kita pun akan menjadi Orang yang benih ...dengan sentiasa membahar iman kita Dengan amalan-amalan kita Dengan perbuatan kita Dengan pekerjaan kita Dengan ilmu kita Menambah nilai kita ni ya, Sebagai sebagai hamba Allah Subhanahu Kisah-kisah ini merupakan kisah yang penuh dengan pengajaran dan iktibar Di dalam surah ini juga diutarakan perbandingan Di antara orang yang diberi hak kekayaan oleh Allah Ta'ala... Yang beriman kepadanya dengan orang yang diberi kemewahan dunia yang tidak kekal abadi yang kufur dengan nikmat tersebut. Nanti kita juga akan melalui satu kisah nanti kisah orang yang ada ada kebun satu ni dia yakin bahawa ini semua adalah hak milik Allah Subhanahu Dia yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu Dan itulah nilai dalam hati dia dia tidak meletakkan keharta kekayaannya dia dalam hati dia tetapi menggunakan ke harta kekayaan dia untuk agama Allah yang pentingnya iman kepada Allah SWT Yakin bahawa semua harta ini adalah milik Allah SWT Suatu hari kita akan tinggal Umar besar mana pun kita mati Kita tahu dia boleh masuk kenderaan besar mana pun, hebat mana pun Lah lah sekali Kita tak bawa kenderaan kita masuk dalam kubur Pakai yang hebat macam mana Sekarang kita di dunia ni Dengan bus, jaket, kerb, blazer tie dan sebagainya Kementerian hebat-hebat Dia bawa makanan Lah lah sekali Masuk dalam kubur bawa kain kapal Kain putih tidak orang Itulah yang ada teman kita Yang ada teman kita adalah amanah kita Yang bawa jumpa Allah SWT Sebab itulah kisah-kisah ini Dalam ini Berkait rapat dengan iman Berkait rapat dengan akidah Membentukkan akidah kita Membentukkan metodologi Cara berfikir Dan membentukkan nilai-nilai Dengan neraca akidah apa sahaja yang kita sekeliling kita adalah Neraca timbangan kita adalah Timbangan Nabila Juga dinyatakan tentang sifat takabur Jadi ditunjukkan kembali suatu makhluk Yang pada awal menjadi diberi kelebihan Dan kemudian Allah Ta'ala sebagai ahli, ahli ibadah Dan ahli ayam di langit Ini Akan sentuh tentang, tentang Iblis Macam mana Iblis Dia pada mulanya ada seorang so, makhluk satu makhluk yang menjadi rujukan kepada malaikat. Malaikat-malaikat pun mengaji dengan iblis. Tetapi dia adalah setak bila mana Allah SWT sebut judul li Adam fasadaru illa iblis. Sujudlah kepada Nabi Adam. Bukan sujud sembah tetapi sujud hormat sebagai menandakan ikut perintah Allah SWT kalau tani minta, kalau tahu minti, aku dijadikan daripada api. Sedangkan Nabi Adam ini dijadikan daripada tanah. Sebab apa aku nak kena setuju kepada dia? Itulah sifat tak kabur. Dia ada ilmu tinggi, tapi dia tak kabur kepada Allah Subhanahu SWT. Dia engkau kepada perintah Allah Subhanahu SWT. Aku sudah hanya apa yang kita tahu. Apabila dia bersikap tak kabur, maka dia menjadi makhluk yang paling dilaknat dapat untuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Makhluk itu ialah iblis ta'alallahi alaihi. Surah ini dimulakan Alhamdulillah. lafaz mana sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya Al-Kitab Al-Quran dan nah, dia tidak mengadakan kebengkokan di dalam ya Al-Quran adalah satu kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada cacat celah suatu kitab yang lengkap mengandungi pengajaran untuk segenap aspek kehidupan seorang manusia. Ayat ini menerangkan tentang keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang menjadi prinsip dan dasar akidah untuk kita menjalani kehidupan di dunia ini. Allah Subhanahu wa taala Maha Agung, Maha Besar. Sesuai untuk Tuhan yang kita sembah kalau kita berdialog dengan orang-orang oh, yang bukan alam Islam, mereka membayangkan Tuhan Tuhan mereka dengan pelbagai bentuk. Pilih mana-mana di bagi dia. Kan? Hak lapan tangan ada, hak kepala gajah ada, ha, hak berpakaian macam-macam, bawa senjata macam-macam. Dia menggambarkan Tuhan di dalam bentuk-bentuk yang cuba digambarkan. Sedangkan kita Allah Subhanahu Wa Taala dan yang dilakukanku bukanlah yang tidak sama. Satu aku tidak sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kul wabillahu a'had kata kata Allah Subhanahu Wa Taala esok. Esok bukan satu, satu ada dua, ada tiga, tapi esok satu kataan yang tak boleh ada makna lain. qul wabillahu a'had. Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat bergantungan kita. Kita minta doa dengan Allah, minta bantuan kepada Allah. Ada masalah kita mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengadu Allah Subhanahu wa taala, ambil masa yang sesuai. Yang paling sesuai ialah di seperti ke akhir malam. Dekat-dekat dengan semua itu Kita mengadu kepada Allah SWT Allah SWT ada masalah kita dengan keluarga Ada masalah kita dengan ekonomi Ada masalah kita dengan apa sahaja dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang tidak dia tidak, bukan ahli al-Quran akan. Wala yakuluu huwa hada tidak sama. Ada tidak ada makhluk lain yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini keimanan kita. Bila kita baca ayat ayat Allah Subhanahu wa taala, meningkat iman. Innamal mukminu dan dhalina ila kira Allah wa ila shuruhum Wa ila tuliyat alaihim ayatuhum zayatuhum iman Wa ala rabbihim yatawakkaruhu Sesungguhnya Allah beriman Apabila dibaca ayat-ayat Allah SWT Gementar Apabila nanti baca ayat-ayat Allah SWT meningkat iman dia dan dia kepada Allah Subhanahu Wa Kita baca ayat-ayat Allah SWT bertambah iman kita, bertambah cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dialah Allah yang Maha Agung dan Maha Besar. Ia sewajarnya kita sembah. Kemudian diikuti dengan kisah pemuda-pemuda yang beriman kepada Allah Taala yang berhadapan dengan raja Tikianus adalah seorang raja paling berkuasa pada masa itu dan dia memaksa rakyatnya supaya menyembah berhala iaitu menyembah Tuhan Tuhan yang lain daripada Allah Ta'ala Afadir Tuhu dah ada awas tu dua minggu lepas pemuda-pemuda di -pemuda, tujuh orang pemuda ni mereka tak kenal salah satu sama lain mereka datang dalam satu Program kejadian kau ini Raja dikira seperti itu Masing-masing datang Jadi Masing-masing diberikan Perasaan tak sedar Tak sedap itu dalam majlis tersebut Kerana majlis tersebut mungkin pun Dengan maksiat, maksiat yang e, Mengajar manusia itu sebuah Pahala dan perkara-perkara Yang dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Lalu masing-masing apabila datang datang kemanya tersebut Dia bertemu dengan berbual sama-sama mereka Sama-sama sama mereka Dia berkata ini tak betul ya. Mari kita lari daripada tempat Itulah bermula yang peristiwa Bersama-sama mereka ada seekor anjing itu Masuk ke dalam bulan tersebut Dan tidur Ditidurkan oleh Allah SWT selama 309 tahun Kekufuran yang hebat dan kemungkaran yang dahsyat berlaku di bawah pemerintahan Nabi Kianus yang paling berkuasa dan paling kaya pada masa itu. Dalam suasana masyarakat jahiliyah itulah Allah Taala melahirkan seorang manusia yang, yang beriman kepada Dia yang terdiri daripada pemuda-pemuda. Hal -pemuda. ini telah dinyatakan oleh Allah Taala melalui firman-Nya. Nahnu naqussu 'alaika nabahum Innahum fitsyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda Kami ceritakan kisah mereka kepada wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya sesungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahkan kepada mereka petunjuk. Ha pemuda-pemuda fitsyah fitsyah mula yang beriman Yang mempertahankan imannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Yang tidak sanggup bersekongkuh Dengan pemimpin yang zalim Pemimpin yang menolak hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala Pemimpin yang Mengajak manusia untuk menyembah Sistem-sistem selain daripada sistem Islam Zaman dulu lebih dahulu Zaman sekarang baru yang mengajak manusia untuk mempertuhankan material materialisme semua perkara neracanya adalah dollar and cent duit berapa untung berapa neracanya adalah kebangsaan orang lain lebih hebat daripada masjid. orang Cina orang Arab lebih hebat daripada orang bukan Arab ini satu sistem yang jauh daripada sistem Islam Yang mana kita Yang mana ini adalah keluar daripada Belanda Sains Di zaman dulu dengan zaman sekarang Hukum kain sama Perjuangan sama Penentangan sama Kufur dengan iman Perjuangan untuk menegakkan Islam Sehingga mereka tidak Bahu payah orang Kerana ada yang sedikit Ada tujuh orang tadi Mereka melarikan diri Uslah di dalam buah Sehingga ditidurkan oleh ya? Allah Subhanahu wa ta'ala Ashab Kafi menceritakan pula tentang Selepas kisah Ashab Kafi Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan pula tentang Kisah dua kebun yang menjadi perbandingan kepada jiwa manusia. Jiwa yang mukmin itu ialah jiwa dia mengakui kebesaran Allah Subhanahu wa taala manakala jiwa yang kufur pula dia jiwa yang terpengaruh dengan kemewahan dan kesenangan dunia nah, ini kisah yang lain juga. kan nanti kita akan lagi kisah ini insyaallah bagaimana ada dua orang yang mempunyai kebun yang sewanya menjiwai bahawa Allah Subhanahu wa taala itu Maha Besar. Allah Subhanahu wa taala itu yang memiliki kebunnya, bukan hak milik dia. Dan dia akan kembali kepada Allah Subhanahu uh, hmm, mudah wa taala. Itu iman kita. Jadi kan? insya-Allah mudah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala Yang akan mengukuhkan iman kita. Kan itulah Nabi SAW minta kita baca waktu dia ini. Mengukuhkan iman kita. Nah, boleh baca dan boleh faham masya-Allah. Alhamdulillah. Kan? tak boleh faham pun sekurang-kurangnya boleh pahala atau surah kafir. kahfi kan? Kemudian diceritakan pula kisah Nabi Musa AS. Yang menuntut dengan khidil Terdapat percanggahan, Persilapan di kalangan ulama Tentang siapa kafir itu Mengikut pendapat yang kuat Dan sebagaimana yang dirantakan oleh Al-Quran Bahawa beliau adalah seorang hamba yang salih Al-amru salih dan bukan seorang nabi. Jadi banyak perselisihan di kalangan pendapat ulama. Jadi kita tengok nanti akan datang kita datang nabi Musa kan. Okay. Musa adalah seorang nabi yang menunjukkan sifat tawadhu dan merendah diri kepada sendiri. Seorang hamba yang soleh semata